Selama dan selama-lamanya kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izin taufik hidayah daripada Allah taala jua pada malam ini kita sambung bacaan kitab Tambihus Salik pedoman buat ahli suluk pedoman buat sesiapa sahaja yang ingin menghampirkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala maka kita sedang meneliti akhlak-akhlak yang tidak sepatutnya ada pada seorang salik ilallah, Allah pada seorang murid seorang yang ingin ada kehendak untuk menghampirkan dirinya mendekatkan dirinya menjadi hamba Allah Taala yang patuh dan taat pada Allah Subhanahu Wa Taala jadi kita sedang meneliti akhlak-akhlak yang tidak sepatutnya ada pada diri kita uh, last kali hari itu yang ke-78 iaitu Bakhil malam ini sambungannya ialah yang ke-79 uh, tidak boleh ada pada seorang murid orang yang ingin melakukan taat pada Allah Subhanahu wa taala bergantung kepada orang lain <coughs> dalam kitab-kitab tasawuf ada satu kitab yang disebut dalam bentuk matan Kata inna suhbata asyarru syai'in Dikata sesungguhnya Suhbah ni Ataupun mendampingi Berkawan Dengan orang awam Asyarru syai'in Sesuatu yang paling buruk Alal muridin Kepada golongan murid terutamanya dihuraikan oleh ulama alal muridin ni fi ibtidai amrihim fit tariq maknanya pada permulaan seseorang murid itu berjalan menuju pada Allah Ta'ala maka suhbah ni adalah sesuatu yang boleh mengganggu perjalanan seorang murid apatah lagi kalau suhbah tersebut berlaku di antara kita dengan orang yang akhlaknya belum baik lagi maka pasti akan membantu perjalanan kita menuju pada Allah Ta'ala kita orang yang nak mendekatkan diri pada Allah Ta'ala tiba-tiba bertemu dengan member sahabat kita rakan kita orang yang tak berapa minat pun dengan apa dengan dengan ibadat dengan taat Waliknya kalau kita ni tidak orang yang dominan Kita akan kalah lah Sebab apa? Sebab yang diajak oleh sahabat kita itu adalah dunia Dan dunia ini pasti menyeronokkan kita Siapa nak mari masjid? Kalau tidak kita sendiri memaksa diri kita untuk sampai sini Tak mari kita Bahkan boleh jadi sapa kita ni sebab ada benda lain. duduk di rumah pun rasa sunyi juga. Uh, nak buah di rumah pun tak ada orang juga tengok bini kita ya. pagi lagi masjid ada juga member-member di masjid ah ha, tu member, member masjid pula uh, sebab tu lepas daripada semayang je buah selalu uh, sebab tu setengah-setengah masjid papa apa letak di dinding-dinding duduk berzikir lebih baik daripada berborak sesama kita uh, ada sebahagian masjid ditulis siap-siap dah uh, sebab Nabi ajar pada kita berzikir kita mari sini pun nak beribadat pada Allah Ta'ala sama ada dalam bentuk percakapan biar jadi ibadat duduk saja pun biar jadi ibadat ha, duduk etikah saja duduk saja-saja tak ada buat apa pun malah aku nak berzikir malah nak duduk lah. mau duduk tapi niat nak tunggu semayang isyak pahala besar tu supo duduk dalam ibadat ha, lain kita duduk buah urusan duniawi juga. Sama dengan buah di luar dulu. Tak ada pedah apa. Duduk mana? Dalam masjid dah tu. Bahkan dilaknat oleh masjid lagi. Dilaknat oleh Allah dan para malaikat menggunakan tempat ibadah untuk urusan duniawi juga. Ha, gitu. Jadi, kalau kita ni orang yang putuh dah dalam hati kita nak menghampirkan diri pada Allah, nak buat taat pada Allah Ta'ala, maka pada permulaan seorang murid itu, Maka sohbah tu adalah suatu benda yang kadang-kadang mendatangkan bahaya pada kita. Supaya anak kita, nak suruh dia mengaji sungguh itu kalau boleh. Tak ada ibu bapa yang nak anak dia tak belajar sungguh-sungguh. -sungguh. Tapi boleh tak kita pantau dia setiap masa dia pergi sekolah berkawan dengan orang yang baik-baik. Orang yang rajin belajar, orang yang selalu tengok buku, orang yang buat homework, tak boleh. Kita habis-habis boleh tanya lah berkawan dengan siapa. Lepas tu si Fulan yang dia sebut nama Fulan, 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 Fulan tu. Bukannya kita kenal pun bukan dengan dia. Setakat kenal nama lah. maka kalau dia ni, nak kita nak suruh dia jadi orang pandai. Tapi tiba-tiba dia bertemu dengan orang yang apa pemalas pula. Walaupun anak kita ni ada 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 apa ada kemampuan, ada malakah, ada apa ada gifted ke dipanggil sekarang ni. Oh, orang putih kata gifted. Ha, ada anugerah pemberian daripada Allah Ta'ala kecerdikan. Tapi ter, terdinding ataupun tersekat kebijaksanaan dia, kepandaian yang Allah Ta'ala bagi semula jadi pada dia tu, disebabkan oleh dia bergaul dengan budak nakal. Last kali, tak masuk sekolah. Contoh, na'udzubillah. Minta ha, uh, jauh anak-anak kita semua terlibat daripada uh, anasir -anasi yang tidak baik. Baik. Cuma nak sebutnya, Daripada didikan kita yang nak kepada anak yang baik, berjaya, akhlaknya baik, berbuat apa, buat amal, taat dan sebagainya. Bila dia tak pandai memilih sahabat, maka dia akan boleh jadi terdorong untuk melakukan kejahatan. Ha? Melakukan perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Begitulah umpamanya. Kita seorang murid baru yang nak menuju pada Allah Ta'ala, sohbah ni kena beringat. Haa gitu. Sebab tu dalam dalam apa dalam kitab kita baca kitab haqaiq an tasawuf kita akan sampai satu bab nanti babul khalwah. Bab berkhalwah. Bab khalwah ni maknanya kita menyendiri. Menyendiri diri kita uh, semata-mata untuk duduk dengan Allah Taala itu. Tu peringkat awal perjalanan seseorang murid. Nak suruh jiwa kita ni hanya duduk dengan Allah Taala. Bila jiwa kita dah biasa duduk dengan Allah Taala dah keluar dalam masyarakat. Ada masalah dah bila jiwa kita ni duduk dengan Allah Taala keluarlah duduk dalam masyarakat. Duduklah dalam masyarakat masa mana pun, jiwa kita yang telah sebati dengan apa dengan Allah Subhanahu Wa Taala ni dia tak akan lari dah daripada Allah Taala. Seorang so, hanya mengambil jasad kita saja batin kita dia tak mampu dah nak ambil dunia tak mampu dah nak ambil batin tersebut manusia yang ada di sekeliling tak mampu dah nak ambil batin tersebut dia boleh tinggal bila bertembung dengan urusan Allah taala dia boleh tinggal keseronokan itu bila bertembung dengan keseronokan dia dengan Allah taala ah ha, tu uh, sebab tu di, di disuruh ataupun dianjurkan kepada orang yang muftadid ni supaya apa memperbanyakkan khalwah memperbanyakkan menyendiri So kita nak latih khalwah kita ha, di waktu malam. Ha, di waktu malam sebelum subuh tu adalah kalau apa ruang waktu masa untuk kita melatih diri kita untuk berkhaluah. Ha, untuk menyendiri. Baik. Jadi kata ulama tasawuf inna suhbata asyarru syait. Sohbah ni, berkawan ni, bersahabat ni, berdamping dengan manusia ni adalah sebahaya-bahaya so, perkara bagi seorang murid. Kenapa? Karena tarik menuju pada Allah Ta'ala ni dibina uh, dengan cara memutuskan segala kebiasaan kita. Dan segala yang menyeronokkan kita. Uh, segala maklufat. Maklufat ni kebiasaan yang kita duduk buat daripada urusan duniawi kita. Bahkan mustahsinat sesuatu yang menyeronokkan jiwa kita. Apa benda? Duduk ramah-ramah, buah ramah-ramah. Ha? Duduk ramah-ramah, boleh makan ramah-ramah, duduk ramah-ramah, boleh minum ramah-ramah. Ha, Itu benda yang seronok tu. Sebab tu lama kita boleh duduk. Kita boleh duduk di kantin, kita boleh duduk di kedai, kita boleh buah ramah-ramah tu. Daripada tak ada topik, berbagai-bagai topik jadilah. Daripada rasa nak buah benda hari ni, bila duduk ramah-ramah, soh akan ada topik. Tak habis topik tu. Daripada kita tak ada benda nak bersembang Bila dia mari seorang, lepas tu seorang, lepas tu seorang Makin ramai, makin banyak cerita dia ha, Sebab tu kita duduk ramah Lama kita duduk Habis pinggan, habis lama dah kita makan Setakat nak berhabis apa? Maggi, ya. maggi goreng Dengan telur mata atas tu, sekejap je ha, Kalau kita makan seorang diri kita, sekejap je Tapi kenapa jadi lama? Sebab kita tak ada orang nak buat kita layan apa apa gadget itu. <tuh> Apatah lagi kalau ada orang teman kita berbuat. Duduk ama-ama, buah ama-ama, minum ama-ama sedap. Bak tu minum air pun sikit-sikit ja. Sikit-sikit, sikit-sikit Padahal has gelah tu kalau minum 2 3 teguk habis. Ha, tapi kita minum sengaja kita minum sikit-sikit, sikit-sikit sebab apa? Nak duduk lama. Benda yang menyeronokkan kita duduk ama-ama ni. Tapi duduk di kalangan kita ni orang yang tak sihat belaka ni. Uh, maknanya dia pun tak sihat, kita pun tak sihat. Dah kalau sama-sama tak sihat, gak kalau ibarat apa? Ibarat sindrom sekarang ni apa, apa penyakit yang merebak sekarang ni HF apa? DM ke apa? Yang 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 mula menular ni. Yang banyaklah apa? Nursery-nursery kena tutup. Uh, kalau ibarat gitu duk merebak sama-sama kita. Yang ni si A ni suka mengompak, si B pun kena juga suka. Dah kita pun kena tempias dia. Paling-paling tidak kita tak dengar, kita tak menjampuk, kita mendengar. Al-mustami' syarikul mutakallim. Orang yang mendengar berkongsi dengan orang bercakap. Kalau tak ada orang mendengar, siapa nak bercakap? Kau tak bayang, saya mari kalau tak ada orang mendengar. Baliklah saya, tuan-tuan. <tuh> Tapi sebab saya pakai motor tengok ramah juga motor sini. Sebab tu saya naik semayang. Cuba kalau sama lagi, eh muta aku seorang je. Jawab dia saya balik tuan -tuan. Sebab al-mustami' syarikul mutakallim. Tak ada orang mendengar, tak ada orang cakap. Tak ada orang cakap, tak ada lah orang mendengar. Tak ada orang cakap kita nak dengar benda. Ha, sebab tu orang yang mendengar dan orang yang bercakap berkongsi dari sudut pahala dan dari sudut dosa. Ha, kalau yang bercakap tu adalah bentuk dosa, maka yang mendengar pun berkongsi dosa. Kalau yang bercakap tu benda-benda yang apa mendatangkan pahala, maka yang mendengar walau duduk saja. Walau duduk saja. Tuan-tuan kita baca dalam had dalam kitab Haqaiq anit tasawuf dalam bab apa? Majlis zikir. Disebutkan dalam satu hadis bahawa majlis-majlis zikrullah ini dihadiri oleh para malaikat. Malaikat datang mendoakan setiap orang yang duduk dalam majlis zikrullah. Tiba-tiba datang seorang yang singgah dalam majlis tersebut tanpa niat nak duduk berzikir. Tapi kerana tujuan lain, boleh jadi kerana tengok apa tengok apa ulat hujan mula turun. Maka tak ada tempat dah nak singgah di depan, singgahlah di masjid, singgahlah di surga, orang tengah buat majlis zikir. Dia pun duduklah di tepi tangga tu. Sambil-sambil tu dengarlah daripada luar tu orang yang berzikir. Nabi kata orang yang duduk tu pun walaupun dia tak niat nak hadir majlis zikir, Nabi kata orang yang duduk dalam majlis zikir la yashqi bihi jalisu tak akan celaka walaupun dia mari bukan niat nak berzikir singgah tu kerana keperluan duniawi dia je tak nak basah dan sebagainya tapi dia tetap dapat manfaat juga kerana mendengar orang yang berzikir atup ha, sah ha, sebab tu serupa orang yang bercakap dengan orang yang orang yang mendengar cuma nak sebutnya ialah galibnya kebiasaan orang awam macam kita ni Duduk ramai-ramai, tak sunyi daripada melakukan dosa. Sama ada dari sudut bercakap, ataupun dari sudut mendengar, ataupun dari sudut melihat. Bila tengok orang lalu, ha, buah bak orang tu pula. Ha, tengok perempuan tu lalu, buah bak perempuan pula. Tengok kereta tu lalu, buah bak kereta pula. Tengok itu, lalu, buah pula. Jadi topik laku. Itu ha, yang segelah air tak habis-habis. Ha, segelah air tak habis-habis minum. Itu dipanggil, apa mustahsinat sesuatu yang menjadi keseronokan dalam jiwa seorang murid jadi bila keseronokan yang berbentuk perkara yang melalaikan permainan yang apa yang yang menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala maka inna suhbata asharu shay'in suhbah dengan orang yang sama-sama berpenyakit dengan kita ni pada peringkat permulaan perjalanan kita menuju Allah Ta'ala Dikatakanlah seburuk-buruk ataupun se apa perkara yang paling membimbangkan pada seseorang murid. Ah, Sebab tu dia suruh perbanyakkan apa? berkhulwah, duduk menyendiri, duduk bersendirian. Ha, bila berlaku dalam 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 hidup kita, ha, kita sentiasa diletakkan oleh Allah Taala dalam keadaan seorang diri. Ah, ha, tu tahulah bahawa Allah Taala sebenarnya nak suruh engkau bersama dengan dia. Ha, bila dah berlaku begitu Kerap kali berlaku dalam hidup kita ni tak ada orang nak keluar dengan kita. Nak sangat kita sebab apa? Tu kebiasaan tabiat semula jadi kita ni suka duduk ramai-ramai. Tabiat semula jadi kita ni tak suka kalau kita pergi tempat-tempat tertentu seorang diri kita. Tapi telefon sahabat ni aku ada hijau lah. Telefon sahabat ni aku tak free lah. Telefon ni tak boleh berlaku. Sehinggalah kita keluar duduk seorang diri. Banyak kali, acak kali berlaku ketahuilah itu tanda Allah Ta'ala nak suruh kita duduk dengan dia tu. Ah ha, tu lama duk perhati-perhati-perhati tengok benda berlaku dalam hidup dia. Aku dia sebut tu di antara tanda Allah Taala nak suruh mu duduk dengan dia, tak suruh mu duduk dengan orang lain dah. Maknanya bila Allah Taala suruh duduk dengan dia tu, jalan dia nak bagi kesihatan tu pada kita tu. Kenapa dia tak suruh orang kita duduk dengan orang-orang yang sakit ni? Sebab selagi mana mu duduk dengan orang sakit, selagi itulah mu sakit. Sebab tu doktor ada istilah kuarantin Apa dipanggil isolate ke apa? Macam-macam istilah ha? Ha? Cuma dipanggil istilah kuarantin Orang yang sakit, dia tak boleh duduk dengan orang ramai <tuh> Sebab penyakit tu merebok Merebok melalui cecair Merebok melalui bersih Merebok melalui apa? Melalui tangan masuk dalam mulut Atau sentuh kita dan sebagainya Merebok penyakit tu Walaupun kita orang sihat Apatah lagi kita orang-orang yang tidak punya antibody kuat Tak punya antibody kuat Sebab tu penyakit-penyakit tu merebok di kalangan kanak-kanak kecil Kanak-kanak yang tak pandai menjaga kesihatan tubuh badan dia, makan dia pun tak apa tak sebagaimana kita yang pandai pilih makan yang sihat-sihat. Boleh jadi dia minum susu saja. Boleh jadi dia makan nasi apa nasi yang tak ber apa, tak tak berlauk, tak bersayur dan sebagainya. Banding orang tua, orang tua ni dalam keadaan berjaga-jaga pun ingat-ingat. Ha, orang yang bertua berjaga-jaga ni ibaratnya orang yang telah lama berjalan. Orang yang punya pengalaman dalam hidup dia. Dia tahu, ah ni tempat ni tak baik untuk kesihatan. Ha? hmm, apa ke, saat, saat apa saat mereboknya satu-satu penyakit dalam air contohnya melalui air air kecil tiku tak tahu anak dia kita pakai terjun Siapa so, dia tahu bahaya Walaupun anak dia nak pergi sebab budak dia tak mengerti kita orang tua kita tu orang tua tu ibarat orang yang, orang yang dah lama dalam berjalan dia So pengalaman dia banyak dia tahu duduk gini ni adalah tak baik pun tak beri manfaat apa-apa pun untuk apa untuk akhirat. Maka dia tak duduk. Ha, sebab tu kata ulama, bila engkau lihat dalam hidupmu, Allah Ta'ala meletakkan engkau sentiasa bersendirian Ketahuilah Allah sebenarnya nak engkau duduk bersama dengan dia uh, Andai kita tak ambil peluang itu, boleh jadi peluang itu hanya datang sekali dalam hidup kita Boleh jadi peluang itu diberi, kemudian tak diberi dah oleh, apa? oleh Allah Ta'ala ha, Sebab tu bila mari benda tersebut Maka ambil peluang tu untuk duduk dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu Al Imam Al Ghazali sebut dalam kitab Minhajul Abidin dia pun <coughs> di antara yang apa yang menjadi uh, penghalang seseorang manusia itu menuju kepada Allah, seorang hamba menuju kepada Allah taala ialah antaranya ialah makhluk. Antaranya ialah dunia. Antaranya ialah nafsu, antaranya ialah syaitan, pak kara. Pak kawatik yang memutuskan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dengan buat taat antaranya ialah nafsu kita sendiri. Kemudian makhluk, orang yang ada di sekeliling kita, kemudian apa dunia, kemudian syaitan. Pak benda ni adalah uh, penghalang kita untuk menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang waktu duduk seorang diri belum kahwin jadi orang baik. Bila dah kahwin tak pergi masjid. Dulu masa muda pergi masjid 5 kali sehari. Boleh apa boleh bini tak mari masjid. Ada orang sebelum ada motor, mari masjid. Boleh motor tak ada mari masjid ya, ha, boleh motor tu duniawi tu. Motor tu dunia. Bila kita guna untuk dunia jadi dunia. Bila kita guna untuk akhirat jadi akhirat motor kita. Ada orang boleh dunia digunakan untuk dunia betul. Ada orang boleh dunia digunakan untuk akhirat. Memang kita dijadikan oleh Allah Taala jadi jadi makhluk dunia kita ni tapi kena pandai menggunakan dunia biar dunia ni jadi akhirat untuk itu. Uh, sebelum sampai akhirat kita dah duduk di akhirat dah, akhirat yang berbentuk duniawi itu. Kita jadikan dia sebagai tempat apa sebagai tempat untuk kita apa kita-kita uh, mencari habuan apa uh, habuan akhirat. Ah uh, tu dunia yang yang apa yang, yang yang tidak menipu daya kita cuma yang disebut oleh Imam Al-Ghazali dunia uh, yang yang apa yang, yang yang jahat ini kadang-kadang boleh memutuskan seseorang itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Ha, sebab tu dia suruh tinggalkan bergantung kepada orang lain. Bila kita duduk seorang diri, maka kita dengan Allah Taala lah, minta dengan Allah Taala rasa sunyi wahai Allah. Allah Taala teman kita. Berbuahlah dengan Allah Taala, nak minta apa? Minta dengan Allah Taala. Sembanglah dengan Allah Taala sebagaimana kita bersembang dengan manusia. Mintaklah dengan Allah Ta'ala sebagaimana kita meminta dengan manusia. Kerana Allah Ta'ala lebih sudi mendengar daripada manusia. Ha? Allah Ta'ala lebih sudi mendengar daripada daripada manusia. Hatta apa orang yang hampir dengan kita. Ha Allah Ta'ala lebih apa lebih, lebih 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 hampir dan lebih dekat, lebih sudi untuk mendengar apa yang kita nak beritahu. Baik, ha, tu yang ke-79. Ha, bergantung kepada orang lain ni pada permulaan. Ha, gitu, kena faham gitu. Uh, takut nanti pakak duduk kurung, walaupun orang tersebut dah berjalan. Dah. Ataupun ulama' sufi. Uh, dia mendakwa dia ulama' sufi, tapi duduk bersorangan. Duduk di gunung bersorangan. Duduk di dalam gua, tak keluar-keluar. Uh, orang sufi, dia kena keluar, duduk dalam masyarakat. Setelah jiwa dia pulih. Ha, setelah jiwa dia pulih, maka dia boleh keluar daripada masyarakat. Setelah dia sehat molek, boleh keluarlah daripada kuarantin tersebut. Ah ha, gitulah ibaratnya. Baik. Ha, cuma pada permulaan. Ha, permulaan dia suruh kita duduk dengan Allah. Bergantung dengan Allah. Ha, sebab tu dia suruh kita khaluah. Dia ada khaluah. Khaluah tak lama pun 2-3 hari je ya biasanya. 2-3 ha, hari. 2-3 hari tu pun jiwa kita gelisah. Mekir tiga hari aku nak duduk dalam apa, nak duduk dengan syekh. Tiga hari aku nak duduk berikir. ai susah hati sungguh. Tak boleh bawa telefon. Ha, tak boleh bawa telefon. Kalau tuan-tuan hantar anak di karantina. Di Indonesia. Sahabat-sahabat yang hantar. Duduk cerita. Saya tak ada anak hantar sana pun. Cuma sahabat-sahabat yang hantar. pi ke sana. Dia cerita. Uh, bagaimana pusat pusat tahfiz karantina ni. Di Indonesia boleh melahirkan golongan-golongan hufal yang pantas. Dalam masa seminggu boleh ingat uh, boleh ingat tujuh juzuk contohnya. Tiga hari boleh ingat sembilan juzuk. Ha, sembilan juzuk dalam masa tiga hari. Seminggu boleh boleh apa berbelah-belah juzuk. Dapat. Bagaimana dia buat? Memang dia tak benarkan budak-budak tu bermain telefon. Boleh hari apa? Hari Jumaat petang lepas asar dia cerita. Ah ha, tu parent-parent yang pergi hantar. Ha? Hari Jumaat petang lepas Asar. Waktu tu saja kalau nak telefon apa nak telefon keluarga ke ataupun nak tanya khabar keluarga ke, maknanya hari Jumaat lepas Asar. Patu hari lain waktu lain duduk dengan Quran. Saya tanya dia dia di gunung di, apa di guna apa, teknik kerah ke dia paksa ke budak? Tak. Dalam bentuk lah kau. Ujuk, ujuk, ujuk. Tak ada guna kekerasan langsung. Motivasi, motivasi, motivasi. Pujuk dan pujuk dan pujuk. Tapi ada orang yang pergi dalam usia 70 tahun, boleh habis 30 juzuk. Ha, tu rekod dia yang paling tua sekali. 70 ke 77 tahun. Umur dia boleh khatam 30 juzuk Quran. Hapa dalam dada sebelum mati. Nah Kita kenapa tak ingat juga tabat tiada? kenapa tak ingat juga kuliah ayuhal kafirun tu bertukar takir habis tu? Sebab duk main telefon. Uh, banyak daripada bermain dengan Quran. Tak percaya kita boleh nilai sendiri di kita. Satu hari berapa lama kita buka Quran? ha, <tuh> uh, hari tu kita boleh tengok. Apa masa apa masa fenomena gerhana bulan. Berapa lama orang yang mencari tempat untuk melaksanakan semayang sunat gerhana? Hmm, bunyi pukul 2 pagi, tak lah. Bunyi awal-awal lagi pukul 2 pagi. Hmm, tak ada harapan dah aku nak semai sunat gerhana. Sebab apa? Pukul 2 pagi. Padahal dia tahu pukul 2 pagi tu mula 2.24 pagi. Habisnya bila? Habis pukul 6 lebih. Kalau dia buat lepas main subuh pun boleh. Lepas main subuh tak buat juga. Ha, orang suruh pergi masjid pun tak buat apa tak buat pukul 2. Pukul 4 baru tak bila lagi. Baru tak bila buka masjid. Tak nak juga. Ha, sebab tu kata apa? Kata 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 sahabat dia kata apa? Dia kata orang apa sesuatu itu jadi ringan bila kita mengambil berat. Tapi sesuatu itu berat bila kita mengambil ringan. Sesuatu tu akan jadi berat bila kita mengambil ringan je. Beratnya nak semayang, nak semayang gerhana. Padahal gerhana ni bukan tiap-tiap tahun berlaku. Kalau ikut kiraan falak, 21 tahun lagi baru berlaku pula gerhana bulan penuh. 21 tahun lagi tak ada lah kita. 42 capu 21. 63. Orang Nabi mati dah tu. <tid> tak ada dah. Bila pula nak semayang gerhana penuh? Ha. <tid> Jawab dia, kalau memandang ringan, berat lalu. Nak bangun pukul 2, payuh. Nak bangun pukul 3, payuh. Nak bangun pukul 4, payuh. Tak payahlah pergi ambil semangat buat di masjid. Tak pergi juga sebab apa? Ambil mudah, ambil ringan. Tapi dia jadi ringan bila kita ambil berat. Eh, ni benda ni ni jangan-jangan berlaku dan nabi bila berlaku nabi tergesa-gesa pergi masjid sebab bimbang benda ni berlaku atas sebab murka daripada Allah. Ah, nabi mengambil berat soal ni sebab tu jadi sunat muakkad. Semayang sunat gerhana sama ada matahari ataupun bulan adalah sunat muakkad. Sunat yang amat-amat dituntut. Tak boleh pergi semayan jemaah di masjid. Buat seorang diri. Kuliah kulu Allah. Lepas tu tidur balik. Berapa minit? Dua minit je. Dua minit tu tak kira cara kita cakul lagi. Tung, tung, tung. Habis lah tu. siap si ada. Seminit dengan patihah wasa dengan kuliah wasa. Jawab dia seminit si dah Seminit setengah. Seminit tiga puluh saat siap Cara kita wasal. Haa, gitu nak beritahu. Tapi bila kita memandang ringan, dia jadi berat. Dalam bak beramah. Sebab tu orang yang nak salik ila Allah, dia kena pilih sahabat. Haa, sahabat-sahabat yang satu perjalanan dengan dia. Haa, sahabat-sahabat yang pun juga nak buat taat pada Allah Ta'ala. Haa, takut nanti kita akan lari daripada apa? Daripada perjalanan kita yang murni ni. Nak menunjukkan nak, apa? Nak mendamping diri dengan Allah Ta'ala. Baik. Satu, tujuh, tujuh puluh sembilan. Baik cadang tadi daripada rumah nak baca cepat. Hmm, ingat nak habis kali tuan-tuan. Lama sangat dah duk main dengan nombor ni. ni.